dua dekad yang lalu, BN mula kehilangan kuasa di Sabah. Melalui rancangan ambil balik Sabah, Perdana Menteri Tun Mahathir telah menjadikan Sabah deposit tetap UMNO BN dalam pilihan raya umum. Lantas, mempengaruhi keseimbangan politik bukan sahaja di Sabah, malah di seluruh negara. Sejak itu, kadar pertumbuhan penduduk Sabah meningkat dengan luar biasa, jauh menjangkaui kadar kelahiran. Dalam 3.12 juta penduduk Sabah hari ini, sebanyak 27% adalah kelahiran warga asing. Projek IC ini menganugerahkan kewarganegaraan kepada beribu-ribu warga asing dengan syarat mereka mesti mengundi Barisan Nasional di dalam pilihan raya. Projek IC berjalan begitu lancar. BN meraih kemenangan berkali-kali. Tetapi apakah implikasinya? Keselamatan negara kita dan budaya kita digadaikan. Setelah kehilangan cengkaman di Kedah, Pulau Pinang, Perak dan Selangor, adakah mereka mampu melancarkan projek yang sama di sana? Hentikanlah penyalahgunaan kuasa ini sebelum ia mengubah nasib negara kita selama-lamanya. Jangan biarkan orang yang durjana kekal berkuasa dan terus merompak sumber negara. Ia telah berlaku di Sabah. Ia juga boleh berlaku di sini kerana mereka sudah berpengalaman. Bangunlah dari janji-janji kosong mereka. Mereka sanggup gadaikan masa depan Sabah. Mereka juga tidak akan teragak-agak untuk melakukannya di seluruh pelosok negara. Selangor will be returned to the... I'm not going to answer that because I'm very confident Selangor will be returned to Barisan Nasional. But what if you There's no if. You get Shalam. There's no if. There's no if. There's no if. Selangor will be returned to Barisan Nasional. But I'm very confident. But let's say no if. Right. And O. After 5th of May, you will see me as the Wakil Rakyat of Shah Alam. You won't lose. After 5th of May, you come back and see me as Wakil Rakyat of Shah Alam. And if you're not, where do I slow? I will be the Wakil Rakyat of Shah Alam. Yang kita lihat hanyalah cebisan sahaja. Hentikan ia sebelum terlambat. Pilihan di tangan anda.